kasih. Datuk Yang Dipertua, setiap orang sedar bahawa berbagai jenis kenderaan banyak memasuki Bandaraya Kuala Lumpur pada setiap hari. Selain berhadapan dengan kesesakan lalu lintas yang panjang dan memakan masa, para pemandu kenderaan menghadapi kesukaran menetapkan medan atau pedak mendatang kereta yang kosong, sama ada berhampiran pejabat, kedai dan kompleks bangunan. Medan mendatang kereta bersendirian sedia ada pula menggunakan cas parking yang mahal, tidak sepadan dengan masa yang kadar cas dikenakan oleh TPKL. Tentu yang dipertua, oleh sebab itu ramai pemandu terpaksa mendetak kenderaan mereka di ruang kosong di tepi jalan walaupun terdapat garisan putih atau kuning di tepinya. Kebanyakan pemandu ini terdiri dan mereka ada urusan di sesuatu tempat dalam tempoh waktu yang pendek dan cepat. Malangnya bila mereka datang semula ke kenderaan mereka setelah dicermin hadapan kenderaan mereka, menurut Qatar Compound sekarang bagi kesalahan sebegini ialah RM100. Ini resiko yang terpaksa mereka pikul bila meletak kenderaan tidak di dalam petak dan meletak kereta sedia ada. Tetapi bukan mudah untuk mendapatkan petak kosong. Mereka sama ada terpaksa menunggu kirian dan lama ataupun mencari petak kosong di kawasan lain yang jauh dari tempat berurusan. Tuan-tuan dan puan-puan, di sini timbul persoalan. Mengapakah TPKL tidak menyediakan medan mendatang kereta yang cukup? Jika ada pun pedak-pedak yang disediakan di tepi-tepi jalan raya yang sangat terhad, saya mendapati banyak bangunan lama dan baru dibina sekitar pusat bandaraya sepanjang beberapa tahun lalu dan pihak TPKL adalah mengenakan cas bangunan dan cas mendatang kenderaan terakat ke atas pemilik-pemilik bangunan sebelum plan bangunan mereka diluruskan. Yang perlu membayar kepada TPKL, saya tiada mempunyai angka yang jumlah yang telah dikutip oleh TPKL setakat ini, tetapi saya percaya angka ini sangatlah besar. Malangnya, sungguh pun pemilik-pemilik bangunan mematuhi syarat pembangunan TPKL, namun petak mendatang kereta yang disediakan oleh TPKL sangatlah berkurangan. Sebaliknya, pemilik-pemilik bangunan disyaratkan membina tempat parking dalam bangunan. Petak mendatang kereta tetapi di tepi jalan kini sudah tidak boleh dibina bagi kerana banyak jalan terdapat lorong khas teksi dan bas sebagai salah satu langkah mengatasi kesesakan lalu lintas dan dihalangan ke atas kenderaan awam. Ini menyebabkan kelebaran jalan semakin kecil dan sempit. Tatu yang dipertua, para peketai bula terpaksa membuat apa parking dan meletakkan kereta di lorong belakang kedai masing-masing, tetapi mereka tetap juga dikenakan saman. Di manakah harus mereka meletakkan kenderaannya jika petak-petak di hadapan kedai sudahlah diletakkan kenderaan para pelanggan atau orang awam? Takkan pula mereka harus meletakkan kenderaan di padang bola atau taman kosong yang jauh dari kedai-kedai mereka? Jangan menzalakan mereka kerana membawa kenderaan ke tempat kerja atau kedai bila sistem angkutan awam masih belum bersepatu dan cekap. Atau yang betul, jawapan dari kepada masalah ialah TPKL hendaklah membina banyak medan meletak kereta bertingkat-tingkat di tapak kosong yang sesuai strategik berhampiran stesen LRT, bas atau sebagainya untuk penggunaan awam. Cas parkir yang dikenakan pula hendaklah berpatutan. Saya percaya ini dapat menyelesaikan masalah kekurangan dan ketiadaan tempat meletak kereta awam yang serius di bandaraya. Sekian, terima kasih. Sila Menteri menjawab. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ahli Yang Berhormat bagi Bukit Bintang atas ucapan penangguhan beliau bertajuk Mengesa Dewan Bandaraya Kuala Lumpur membina lebih banyak medan letak kereta bertingkat di pusat bandaraya. Tuan Yang Dipertua, untuk makluman Ahli Yang Berhormat bagi Bukit Bintang,
masalah kesesakan lalu lintas dan isu tempat letak kereta di Kuala Lumpur adalah sama seperti kota-kota metropolitan dunia yang lain, ia adalah satu fenomena yang dinamik dan mungkin tiada satu penyelesaian universal yang mudah. Walau bagaimanapun, Dewan Madya Kuala Lumpur dan Kementerian Belia Persekutuan amat peka dan serius terhadap isu ini, khususnya baru-baru ini apabila Yang Amat Berhormat Perdana Menteri melawat Belia Persekutuan, beliau telah mengarahkan Dewan Bandar Kuala Lumpur dan Kementerian Belia Persekutuan supaya bukan sahaja melahirkan satu ibu kota bertaraf antarabangsa, pada masa yang sama pastikan warga kota mendapat satu suasana kehidupan yang lebih selesa, conducive living. Dan untuk maklumat yang dipertua, berdasarkan statistik pada tahun 2008, bilangan kenderaan yang merentasi Middle Ring Road dengan izin MRR1 setiap hari adalah 1.305 juta unit. Jumlah kenderaan yang merentasi Middle Ring Road 2, MRR2 dengan izin pula ialah 2.125 juta. Pada waktu puncak pagi, iaitu daripada pukul 7 pagi hingga 9 pagi, bilangan SOV, Single Occupant Vehicle, yang merentasi MRR2 adalah 42,000 unit dan MRR2 ialah 86,500 unit. Pada waktu puncak petang, 4 petang hingga 6 petang pula, bilangan SOV yang merentasi MRR1 ialah 39,100 unit dan MRR2 ialah 84,500 unit. 75% kenderaan yang memasuki Kuala Lumpur adalah kenderaan persendirian tanpa penumpang atau dengan izin Single Occupant Vehicle. Hanya 25% pengguna memasuki dan keluar daripada kawasan pusat bandar Kuala Lumpur dengan menggunakan pengangkutan awam, bas dan rel. Dewan Bandar Kuala Lumpur adalah ada mengambil satu plan yang dinamakan dengan izin Integrated Transport Demand Management atau pengurusan permintaan pengangkutan bersepadu. Dan antara usaha yang telah digariskan dalam plan tersebut adalah berhubung dengan polisi pengurusan tempat letak kereta. Tuan Yang Dipertua, terdapat 65,206 tempat letak kereta di Pusat Bandar Kuala Lumpur yang terdiri daripada TLK dalam bangunan dan TLK di luar bangunan. Untuk makluman yang berhormat, dari Bukit Bintang, pada masa sekarang terdapat dua medan letak kereta bertingkat milik Dewan Bandar Kuala Lumpur di Pusat Bandar Kuala Lumpur, iaitu Hentian Putra dan Asrama Kota di Hentian Bas Klang. Di Hentian Putra terdapat 1,500 petak letak kereta, manakala di Pasarama Kota terdapat 3 tingkat medan letak kereta dengan 440 petak. Dewan Bandar Kuala Lumpur juga merancang untuk membina 4 lagi tempat letak kereta bertingkat, iaitu di stesen-stesen LRT, di Titi Wangsa, di Sungai Besi, Bandar Tasik Selatan dan Bandar Tun Razak. Adalah diharapkan dengan usaha-usaha ini berterusan ini, masalah parkir dan kesesakan lalu lintas di Bandar Kuala Lumpur akan dikurangkan dan tidak sampai ke suatu tahap yang membimbangkan. Walau bagaimanapun, mengenai isu kompon yang kita Dewan Bandaraya cas 100, kita akan kurangkan melalui rayuan sebab Dewan Bandaraya dan Kementerian peka mengenai isu kegawatan ekonomi dan sebagainya. Dan satu lagi mengenai isu plan pembangunan. Setiap kali apabila kita meluluskan plan pembangunan, kita pastikan pembangunan ini boleh merangkumi tempat letak kereta yang secukupinya. Terima kasih.